وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أين وصلنا؟ وأما الحديث؟ أوكي. قال المصنف رحمه الله: ونفعنا الله بعلومه في الدارين. وأما الأحاديث, adapun hadis-hadis. Jadi pertama dia bawa syahid, dalil syahid daripada Quran tentang kelebihan sabar. Antaranya, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya disempurnakan orang-orang yang sabar ini pahala mereka tanpa dapat dikira, sudah tanpa bighairi hisab, tanpa dapat dihisab. Banyak sangat, tak boleh hisab, sudah boleh. Allah sebut lagi, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah. Mereka ini, orang bersabar ini, alaihim salawatun min rabbihim, ke atas mereka salawat daripada Tuhan mereka. Mana Allah bersalawat kepada Rasulullah, innallaha ma'as nabi. Begitu juga Allah bersalawat kepada orang yang sabar. Boleh? Okey. Wa ammal ahaditsu, dan adapun hadis-hadis, fa fi sahihaini, maka pada as-sahihaini, yakni sahih Bukhari wa Muslim, min hadithi mudhaf, min hadithi bil hadis Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu dia sallallahu alaihi wasallam qala, berkata, ma u'tiya ahadun, tidaklah dikurniakan kepada seseorang, ata'an, suatu kurniaan, khairan, lebih baik, wa awsa'a, dan lebih luas, minas sabri, daripada kesabaran. Maknanya kurniaan, apabila Allah kurniakan kepada seorang itu sifat sabar, dia mendapat kebaikan yang sangat banyak. Apabila Allah kurniakan seseorang itu sifat sabar. Apa sabar? Apa nama sabar kita sebut? Jar'ul mararatil hayati. Jar'ul mararatil haya, menelan mararatil haya, kepahitan hidup ini. Sebab kita tahu Allah jadikan hidup ini untuk kita diuji. Khalaqal alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Dialah Allah yang menjadikan kematian dan kehidupan. Liyabluwakum, untuk menguji. Sebab di sini kita tengok, tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Kita tadabbur ayat ni, alladzi, dialah Allah, khalaqal mauta wal hayah, dia menciptakan al-mauta wal hayah. Setengah ulama tafsirkan al-mauta sini sebagai apa? Tidur. Wal hayah, jaga. Tidur itu mati, jaga tu hidup. Setengah ulama tak, dialah Allah yang menjadikan kematian dan kehidupan. Jadi sekarang kita di alam hayah dulu ke alam barzakh dulu? Di alam hayah dulu. Jadi sini ulama urai, mengapa Allah sebut alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum,
ayyukum ahsanu amala. Alladhi, dialah Allah, khalaqal mauta, dia mencipta kematian. Ingat, kematian makhluk. Kematian kita sebut hari itu benda wujudi, wujudah, benda yang ada, makhluk yang Allah ciptakan. Macam Allah cipta kematian itu apabila Allah keluarkan roh kita dari jasad kita. Kematian bukan bererti apa? Hilang segala, tak. Kematian hanya perpindahan kita dari satu alam ke alam yang lain. Yang menciptakan kematian, Allah ciptakan kematian untuk kita. Jadi kita tahu bahawa kematian ni Allah cipta untuk kita. Kematian ni memang makhluk Allah ciptakan untuk kita. Seperti mana Allah ciptakan kehidupan untuk kita. Allah ciptakan kita daripada zygot. Okey, terus membesar sebagai seorang bayi. Allah tiupkan roh, Allah ciptakan kehidupan untuk kita. Dan Allah ciptakan kematian untuk kita. Faham tu? Sebab tu penyakit akhir zaman ni, dia macam lupa bahawa kematian ni makhluk Allah. Sebab Allah sebut, Rasulullah sebut, antara penyakit akhir zaman ini, wala yakdhifannallahu fi qulubihimul wahnu, Allah akan campakkan ke dalam jiwa mereka al-wahnu, penyakit wahan. Wa mal wahnu ya Rasulullah, apalah wahan itu hai Rasulullah? Hubbud dunya, terlampau mencintai makhluk yang bernama kehidupan. Hubbud dunya, terlampau mencintai makhluk yang bernama kehidupan. Wa karahiyatul maut, membenci makhluk yang bernama kematian. Ini penyakit dia. Rasulullah sebut penyakit wahan. Wa laqdifanna fi qulubimul wahnu. Inilah musibah umat akhir zaman. Oleh sebab tu hadis awalnya, tatada'a alaikumul umam kama tatada'a al-aqli qassatiha, musuh-musuh kamu akan menyerbu kamu seperti mana mereka menyerbu hidangan makanan. Sebab apa penyakit kamu tu? Penyakit kamu, wa laqdhifannallahu fi qulubihimul wahnu, fi qulubikum, Allah campak penyakit apa? Penyakit wahan. Kematian makhluk, kehidupan makhluk yang Allah ciptakan untuk kita. Jadi sini disebut alladzi khalaqal mauta wal hayata, dialah Allah menciptakan al-mauta, kematian, dan kehidupan. Sini ulama sebut, mengapa Allah sebut kematian dia? Supaya seorang mukmin itu sedar, biarpun kita bermula dengan kehidupan di dunia, baru ke kematian di alam barzakh. Kita hidup sebagai makhluk yang hidup, sebelum kita mati sebagai makhluk yang mati. Sebab apa? Alladzi khalaqal mauta wal hayat, dialah Allah menciptakan kematian dan kehidupan. Sebab apa? Ayat ini dia kata peringatan para mukmin. Makna setiap perkara dia lakukan, dia letakkan kematian dulu depannya sebelum dia fikir tentang kehidupannya. Orang beriman, dia buat sesuatu, sekiranya aku mati nanti, apa aku akan jawab depan Allah nanti. Faham tu? Aku buat begini, apa jawapan aku di sisi Allah nanti. Aku cakap begini, makna setiap perkataan kita, setiap perbuatan kita, kita jadikan kematian depan mata kita. Kalau aku mati dalam keadaan begini, adakah Allah redha kepadaku? Kalau aku mati keadaan begini, Allah redha padaku. Boleh? Jelas tu? Ayo. Okey, sebab kita buat tadi, liyabluwakum, untuk menguji kamu, ayyukum. Sebab kita tahu, sebab kehidupan ni ada ujian. Liyabluwakum, untuk Allah uji kamu, ayyukum. Ayu, ya. Balik ayu bang. Ayu bang. Termasuklah bang. Ma yujzimu fi'l al-mudhari ayu. Okey. Jadi ayyukum, manakah antara kamu ahsanu amala, paling baik amalannya, bukan paling banyak hartanya, paling banyak pengaruhnya, paling banyak pengikutnya, paling tinggi pangkatnya, paling besar kuasa, tak. Ayyukum, untuk Allah uji, ayyukum ahsanu amala, siapakah antara kamu paling baik amalannya sisi Allah. Faham tu? Sebab tu
Kam min majhulin ala ahli al-ardi ma'rufun 'inda ahli as-sama'i. Kam, berapa ramai manusia ini majhulun, tidak dikenali oleh penduduk muka bumi ini, ma'rufun, dikenali, sangat terkenal, 'inda ahli as-sama', di sisi penduduk langit. Dia tidak ada kekuasaan, dia tidak ada pengikut, dia tidak ada harta benda kekayaan, tapi dia ada amalan, jiwanya yang dekat dengan Allah. Majhulun 'inda ahli al-ard, tersembunyi, tidak dikenali daripada pandangan penduduk muka bumi. Ma'rufun 'inda ahli sama, sedangkan namanya menjadi sebutan penduduk di langit. Boleh? Sebalik ni. Ma u'tiya ahadun ata'an. Jadi kalau kita tahu liyabluwakum, ujian ni makna kita jadikan kesabaran itu adalah sifat utama kita. Faham tu? Mana apa sabar ni, Pak? Jar'ul mararatil hayah, menelan segala kepahitan hidup ini, biduni syakwa, tanpa kita mengeluh. Kita mengeluh hanya kepada Allah. Bangunlah tengah malam mengeluh kepada Allah, merayu kepada Allah. Faham tu? Jangan mengeluh pada manusia. Sebab itu sabar. Jar'ul mararatil hayah biduni syakwa. Kita menelan segala kepahitan hidup ini tanpa terkeluar sebalang keluhan. Mengeluh pada Allah. Okey. Ma u'tiya ahadun ata'an khairan wa husnul sabri. Wa fi hadithin akhar. Pada hadis akhar ingat, ukhar mamnu min as-sarf, akhara ukhara fi fa'iddatun min ayamin ukhar, ukhar akhar, dua-dua mamnu min as-sarf. Fi hadithin akhar, as-sabru min al-imani. As-sabru, kesabaran. Makna kedudukan sabar ini minal imani, daripada iman. Minal imani. Bimanzilatir ra'si, pada kedudukan ar-ra'si, kepala, minal jasadi, daripada jasad. Makna sabar ni sebahagian daripada iman. Macam mana kebahagiaan daripada iman tu? Kedudukan sabar pada iman ni seperti mana? Kepala pada jasad. Itulah sabar. Sebab tu Allah sebut apa? Am hasiban nas an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. Am hasiban nas, adakah manusia menyangka? Cukup mereka kata an yaqulu amanna, mereka kata kami telah beriman, wa hum la yuftanun, sedangkan mereka tidak diuji. Sebut am hasiban nas, adakah manusia menyangka an yaqulu amanna, kami beriman, kami orang beriman, wa hum la yuftanun, sedangkan mereka belum diuji. Allah sebut wa laqad fatanna alladhina min qablihim, sesungguhnya kami telah uji umat-umat sebelum kamu. Falaya'lamanna Allah, maka Allah zahirkan. Mana ya'lam dia? Memang Allah mengetahui pun. Maka Allah zahirkan kepada manusia. Falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, siapa yang benar dalam seruan imannya. Walaya'lamanna al-kadhibin, Allah tunjukkan pada manusia siapa yang berdusta dalam menyatakan keimanan dia. Siapa yang berjuang betul-betul menegakkan keimanan, menegakkan Al-Quran, menegakkan sunnah, daripada orang yang hanya berbicara tapi mereka berdusta.
Sebab tu ayat lain Allah sebut. Faham tu? Sebab tu keimanan ni biarpun hadis dhaif tapi maknanya betul. Hadis ni sanad dia dhaif. As-sabru minal imani bimanzilatil ra'si minal jasad. Kedudukan macam kepala. Jasad tak ada kepala macam mana? Mati ya? Putus kepala mati, putus tangan tak apa hidup lagi. Putus kaki hidup lagi, tapi putus kepala mati. Sebab tu Allah sebut wa minan nasi man yaqulu amanna billah. Sebahagian manusia mengatakan kami beriman dengan Allah. Okey, beriman dengan Allah. Begini, kita beriman dengan Allah, jaga beriman dengan Allah, kukuhkan iman, mantapkan iman, istiqamah dalam iman. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah. Sebagian manusia mereka mengatakan beriman. Fa idza udhiya fillah. Tetapi apabila mereka disakiti, udhiya fillah, pada Allah, pada perjuangan mereka di jalan Allah. Allah sebut wa minan nasi man yaqulu amanna billah fa idza udhiya fillah. Bukan pada dunia, pada perjuangan mereka. Pada perjuangan mereka menegakkan keimanan, menegakkan ketakwaan, menegakkan Al-Quran, menegakkan sunnah. Fa idza udhiya fillah. Allah sebut apa? Ja'ala fitnatan nasi ka'adzabillah. Tiba-tiba mereka ni sebelum ni menyeru manusia balik pada Al-Quran, balik pada sunnah. Ja'ala fitnatan nas. Mereka menjadikan gangguan manusia dalam kehidupan beragama mereka. Seruan agama itu ja'ala fitnatan nas ka'adzabillah. Mereka takut macam mereka takut azab Allah. Mereka takut pada manusia seperti mana mereka takut azab Allah. Pendusta golongan tersebut. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah. Sebagai manusia mereka kami beriman pada Allah, menyeru orang beriman kepada Allah, mengajak orang beriman pada Allah, balik pada Al-Quran, balik pada sunnah. Fa idza udhiya fillah. Apabila mereka disakiti, ditentang, udhiya fillah, ja'ala fitnatan nas. Mereka menjadikan gangguan manusia ini, golongan kafir, golongan munafik, ka'adzabillah, macam azab Allah. Takut, sanggup tinggalkan sunnah, sanggup tinggalkan Quran. Sebab apa? Iman kami tak sampai peringkat tu lagi. Faham tak? Ja'ala sebab apa? Allah gambarkan mereka ni, mereka takut kepada manusia, takut pada makhluk seperti mereka takut pada azab Allah. Wal a'yadu zubillah, summa al a'yadu billah. Sebab kita Rabbana afrigh alaina sabra. Tuhan kami, tambahkanlah kepada kami kesabaran. Minta tambah sabar, tambah sabar. Sebab apa? Dia pandai mengurang. Ditekan, pandai mengurang. Allah tambah lagi sabar. Tetap istiqamah, sabar atas jalan Allah. Sebab Allah sebut wa minan nasi man yaqulu amanna billah. Sebagai manusia mereka kami beriman dengan Allah. Fa idza udhiya fillah. Tapi apabila mereka diuji saja pada dakwaan mereka pada Allah, mereka menegakkan Allah, datang musuh-musuh Allah, orang kafir, orang baik, mengganggu mereka, mengganggu perjuangan mereka. Ja'ala fitnatan nasi ka'adzabillah. Mereka takutnya dengan ugutan musuh-musuh Allah ni seperti mereka takut azab Allah. Sebab tu kita ada iman. Ingatlah iman kita kepada Allah. Kita tidak pernah meletakkan apa-apa syarat kepada Allah. Kita beriman kepada Allah. Kita beriman kerana itulah tanggungjawab kita, hak ubudiyah kita kepada Allah. Sebab Allah yang mempunyai segala sifat rububiyah, uluhiyah mutlaqah. Kita berhak untuk dihambanya tanpa syarat dan tanpa ada ikatan apa-apa. Iman yang mutlak. Faham tu? Kita bukan seperti Arab Badui dulu. Qalu lan nu'minka hatta tafjura al-ardi yanbu'a. Kami tak beriman kepada kau Muhammad melainkan engkau memancarkan daripada bumi kami air yang keluar. Okey, Allah sebut tu. Lan nu'mina laka hatta tafjura min al-ardi yanbu'a. Mereka iman mereka letak syarat. Allah keluarkan air baru kami beriman. Kita iman kita pada Allah, kita tidak pernah letakkan apa syarat. Ingatlah iman kita pada Allah, iman kita pada Allah, kita tidak pernah meletakkan syarat. Kalau kita mati kerana iman kita, matilah. Hidup kerana iman kita, hiduplah. Di penjara kerana iman kita, penjaralah. Hidup bebas, bebaslah. Miskin, miskinlah. Kaya, kayalah. Keimanan kita pada Allah tidak pernah kita letakkan apa syarat. Allah masyad. Boleh? Faham tu? Sebab tu kedudukan sabar pada iman ini seperti apa?
kepala dalam jasad. Makna hilangnya kesabaran, berartinya matinya iman. Betul? Faham tak? Hilangnya kepala, mati iman. Sebab tu minta Allah tambahkan kesabaran kita. Okey. Wa qala al-Hasanu, maka berkata Al-Hasan. Wa qala al-Hasanu, وقال الحسن حسن من ذا؟ حسن البصري رضي الله عنه الصبر kesabaran ini Allahu Akbar sabar الصبر kanzun mana kanzun apa? khazanah min kunuzil khair daripada khazanah kebaikan la yu'tihi Allah tidak mengurniakan Allah azza wa jalla illa melainkan apa? Asal dia kata li'abdin karimin, melainkan bagi seorang hamba karimin yang sangat mulia indahu di sisinya. Kesabaran ini, keteguhan jiwa ini, keketalan jiwa ini dalam menjaga keimanan kepada Allah, menjaga syarat ini bukan Allah bagi semua. Allah bagi orang apa? Yang benar-benar mulia di sisi Allah. Okey. Kana ba'dul arifin, adalah sebahagian ba'dul arifin, orang yang arif. Arifin apa? Makna mereka ma'rifatullah betul-betul ma'rifatullah. Fi jaybihi, di poket mereka. Fi jaybihi, di poket mereka. Ruq'atun, mana ruq'ah? Mana lembaran. Fi jaybihi, di poket mereka. Ruq'atun, ruq'ah, lembaran. Yukhrijuha, dia keluarkannya. Kulla sa'atin, setiap waktu. Sekejap keluar balik baca, sekejap keluar balik. Fayutali'uha, maka dia membaca ruq'ah tadi. Apa dia tulis? Wa fiha, ingat. Subhanallah. Wa fiha, subhanallah. Wa fiha apa? Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Wasbir, bersabarlah dengan ketentuan Tuhanmu. Bersabarlah dengan ketentuan Tuhan kamu. Fa innaka bi a'yunina, sesungguhnya engkau ini berada di bawah penjagaan kami. Suruh keluar. Wasbir li hukmi rabbik, bersabarlah dengan ketentuan Tuhanmu. Dia Tuhanmu, dia buat apa dia kehendaki, bersabarlah dengan ketentuannya. Dia keluar tengok tu. Wasbir li hukmi rabbik, maka bersabarlah dengan ketentuan Tuhanmu. Fa innaka bi a'yunina, kerana sesungguhnya engkau ini apa? Di bawah penjagaan kami. Sebab tu kita tengok Allah bagi kesabaran kepada hamba yang mulia. Kamu bisa dengar tak? Rabi'ah Ar-Ra'yi. Siapa Rabi'ah Ar-Ra'yi ini? Rabi'ah Ar-Ra'yi ini dia guru kepada Imam Malik radhiyallahu anhu. Imam Malik, guru Imam Malik ya? Okey. Bapak dia siapa? Faruq. Bapak dia ni Faruq, seorang hamba. Jadi sahabat Ar-Rabi' bin Ziyad radhiyallahu anhu, dia hamba kepada Ar-Rabi' bin Ziyad radhiyallahu anhu. Bapak dia ni hamba. Faruq nama dia. Jadi bawa bapak dia ni, okey, pergi berperang di kawasan yang kita sebut dulu dalam sejarah Islam nama Baladu ma wara'in nahr. Negeri wara'in nahr. Negeri di belakang sungai. Mana di belakang sungai apa? Nahru Jihun. Jihun ni sungai di Afghanistan sekarang. Jadi waktu zaman ingat mereka ni awal lagi. Uzbekistan, Turkistan, Kazakhstan, Tajikistan, Afghanistan, Pakistan, semua ni. Faham tu? Dulu kita sebut semua ni kawasan Turkis antara Iran dengan China. Kawasan Khurasan tu kan? Okey. Jadi Faruq ni dia seorang hamba. Tapi waktu berjihad melawan, sebab waktu tu penyembah berhala lagi. Sampai sekarang. Tapi dia orang buang sudah
Taliban bom kan di Bamiyan tu. Patung Buddha dibom sudah kan. Okey. Dulu kawasan Buddha situ. Kawasan Buddha. Kawasan Buddha Afghanistan semua tu. Jadi mereka berperang situ. Berperang untuk membuka kota-kota. Kita bayangkan. Berperang lawan siapa? Orang Afghanistan sekarang. Orang Turkistan semua tu. Jadi tuan dia tengok kagum dengan dia. Dengan beraninya, dengan hebatnya berperang. Jadi tuan dia merdekakan dia, bagi duit pada dia 30,000 dinar. Mukadimah bagi dia. Jadi Faruq ni balik. Balik ke Madinah. Berhenti perang siap kan? Dia balik siap. Dia balik. Duit dia pun merdeka sudah kan? Dia pun kahwin. Kahwin dengan seorang perawan Madinah. 2-3 bulan kahwin, isterinya baru mula hamil. Tapi pejuang ni, kalau nama mujahid ni, dia bukan boleh duduk saja. Dia teringat nak berperang saja. Nama mujahid ni, dia teringat nak berperang. Jadi duduk sekejap, dia kata tak boleh. Aku kena pergi balik. Sebab belum buka sepenuhnya. Kawasan mana? Waranhar. Jadi dia pun pergi balik. Tinggalkan isterinya bang. Dia kata sekarang 30,000 ni kau simpanlah. Aku tak pasti sama ada aku balik atau aku syahid. Kalau aku syahid, nak aku belanjalah duit ni 30,000 tinggal untuk kau dan janin ni, anak kita nanti. Dia pun pergilah. Pergi berjuang. Dia pergi berjuang. Makna ingat ya. Orang Afghanistan ni bukan sembarangan orang. Bangsa yang tak pernah dikalahkan. Faham tak? Sebab tu yang kalahkan mereka siapa? Tentera Islam saja. Rusia pernah kalah mereka, Amerika pernah kalah mereka, Rom dulu pun pernah kalah mereka. Faham tak? Tapi yang mereka kalah siapa? Tentera Islam. Jadi perang. Dia berjuang. Mereka buka sampai apa? Ingat ya? Zaman waktu tu di bawah pimpinan Qutaibah bin Muslim Al-Bahili. Mereka sampai ke mana? Mereka sampai ke sempadan Cina. Cuba bayangkan daripada Iraq sampai ke sempadan Cina. Mereka berjuang. Dalam masa hampir berapa? 30 tahun. 30 tahun daripada Iraq sampai ke sempadan Cina. Waktu sampai ke sempadan Cina, Qutaibah Muslim cakap apa? Aku bersumpah dengan nama Allah, aku takkan pulang ke Iraq melainkan aku jijak kakiku di bumi Cina. Jadi mereka berkemah di sempadan Cina. Tengok sempadan Cina tu. Cina sekarang ni. Tembok besar Cina tu. Jadi dia bersumpah. Dia hantar seorang utusan masuk ke negeri Cina. Jumpa Maharaja Cina. Dia masuk. Jumpa Maharaja Cina. Dia kata sungguh pemimpin kami telah bersumpah dengan nama Allah. Kami takkan pulang melainkan apa? Kami pijak bumi Cina dulu. Makna apa? Tawan bumi Cina dulu. Faham tu? Jadi dia hantar utusan terus tengok macam mana keadaan Cina. Jadi balik, utusan semua balik. Dia kata tak mampu kita nak lawan Cina. Sebab apa? Ramai sangat rakyatnya. Rakyat Cina terlalu ramai. Sebab Cina dulu apa? Korea, Jepun, semua Cina dulu. Rakyatnya ramai sangat. Tak mampu kita lawan. Raja Cina pun takut juga. Dia dengar apa? Qutaibah bin Muslim. Sebab apa? Daripada Iraq jatuh semua ni. Sampai ke sepadan mereka. Dia kata apa? Dia kata pada putera beginilah. Kamu bawa satu bekas kan? Daripada emas. Inak min zahab. Letak tanah, ambil tanah, letak tanah bumi Cina. Okey, nah sekarang dia kata putera dia, kau pergi jumpa balik ketua mereka, kau cakap, pijaklah tanah Cina untuk tebus sumpah kau. Jadi sama-sama gerun. Qutaibah kata, penasihat Qutaibah kata, tak mampu kita. Sebab terlalu ramai dia orang. Faham tak? Jadi Raja Cina pun takut juga. Nah hantar bapak kami, Maharaja Cina cakap, kau pijaklah tanah Cina ni. Sebab aku sebut nak pijak tanah Cina kan, untuk tebus sumpah kau. Jadi Qutaibah pun pijak. Mana tak jatuh marah dia. Sebab tu sampai mana? Waktu zaman Qutaibah sampai mana? Dengar kan Xinjiang sekarang. Itulah tempat terakhir umat Islam sampai di Cina. Di Xinjiang sekarang itulah di bawah pimpinan Qutaibah bin Muslim. Berapa lama? 30 tahun. Jadi setelah sampai sana balik semua umat Islam, makna tertegak setelah negara Islam dari Iraq sampai ke mana? Ke Xinjiang sekarang ni. Dia panggil dulu Pak, Turkistan Syarqiyah, Turkistan Timur. Balik. Dia balik 30 tahun kan? Dia balik rumah dia balik. Dia balik rumah dia 30 tahun tak sedar dia. 30 tahun berjuang terus kan? Dia balik rumah dia. Tengok terbuka dia terus masuk. Rabi'ah dia besar salah waktu tu kan.
Terus bergaduh. Ngapa ini semua? Jiran mereka pun terbangun. Ngapa bergaduh? Dia kata, ini rumah aku. Ngapa kau halang aku? Anak dia Rabi'ah boleh tak kenal sudah. Anak dia, tapi mamak dia terbangun. Dia kata, inilah bapak kau. Dia tak sempat lihat anak besar. Dia balik, anak besar sudah. Jadi berpeluk semua, tidurlah. Jadi malam tu juga Farukh tanya isterinya, di mana 30,000 dinar yang aku bagi kau dulu? Sekarang dia bawa lagi, ghanimah dia bawa lagi. Kita kumpul sekali. Kita boleh beli kebun ke apa untuk di Madinah ni. Boleh beli kebun kan? Sebab ada ghanimah kan, harta rampasan perang. Jadi dia kata, nantilah aku tunjuk di mana duit tu. Nanti aku tunjuk kau di mana duit tu aku simpan. Tidur dulu. Pagi esok azan subuh di Masjid Madinah. Okey, dia pun keluar subuh. Dia tanya isteri, mana anak kita tu? Rabi'ah mana? Dia kata dia awal lagi keluar. Awal keluar, jadi dia pun masuk Masjid Madinah. Selepas solat, dia nampak apa? Ramai sangat orang berkumpul. Ramai orang berkumpul. Majlis ilmu. Dia nak dekat pun tak boleh. Nak dekat pun tak boleh. Jadi dia tanya orang tu, siapa juga orang muda yang mengajar ni? Dia pun tak nampak jauh sangat. Sebab ramai sangat kan? Hadha huwa Rabi'ah ar-Ra'yu. Sebab apa? Dia gelar dia Rabi'ah ar-Ra'yu. Sebab dia banyak guna ijtihad. Rabi'ah ar-Ra'yu. Syekhul ahli Madinah. Inilah ulama ahli Madinah. Dia kata, ya. Terus perasaan dia. Dia berjuang, anak dia jadi apa? Seorang ulama besar. Dia pun balik jumpa isterinya. Isteri kata, kau nampak sudah kah? Nampak? Itulah 30,000 dinar yang kau bagi pada aku. Itulah dia. Dia kata begitu. Kalau begitu semua harta kita bagi untuk dia, bagilah. Sebab apa? Allah bagi kesabaran dia. Dia pergi berjuang untuk apa? Tengok perjuangan Qutaibah sampai sekarang. Perkataan apa? Farukh tadi. Pakistan di Islam, Afghanistan di Islam, Xinjiang di Islam. Nampak besar tak besar pahala dia. Biarpun ditinggal anak dia, Allah jadikan anak dia seorang ulama besar, guru kepada Imam Malik. Sebab disebut Rabi'ah bin Farukh. Rabi'ah Abu Abdurrahman Farukh, faham tak? Rabi'ah gelar dia Abu Abdurrahman bin Farukh, seorang hamba, bekas seorang hamba. Dia berjuang untuk agama. Allah jadikan anak dia seorang alim besar di Madinah. Dia berjuang dengan pedang, anaknya dengan ilmu. Dan Allah jadikan dua-dua terkenal. Dia terkenal sebagai pejuang, anak dia terkenal sebagai ulama. Tengok kesabaran dia 30 tahun untuk apa? Untuk agama. Okey. Okey. Ada soalan ni? Okey, wallahu taala a'lam. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Apa hukum? Tengok ni. Cuba jawab. Apa hukum seseorang suruh cari tempat sewa, bajet dalam 2,500 bulan selama 2 tahun, tetapi dia dapat sebulan 600, jadi dia untung setiap bulan 900. Apa hukumnya? Okey, bab apa tadi? Bab apa? Tasarruful wakil, tasarruful bab wakalah. Ustaznya haram tak haram ni? Haram tak haram? Haram. Sebab apa? Sebab dia sini orang bagi duit kat dia. Okey, minta dia sini sebagai wakil. Dia cari tempat. Jadi bajet dapat 2,500 sebulan. Dia waktu tu dia sebagai wakil. Ingat nah? Dia sebagai wakil. Kita baca bab wakalah kan? Wakil untuk cari tempat. Jadi wakil ni tasarruful wakil ka tasarruful muwakkil. Seperti tasarruf orang mewakilkan dia. Jadi dia cakap apa? 2,500 bulan. Tiba-tiba dia cari tempat ini, dia sebagai wakil ya. Untuk tadi cari tempat. Dia jumpa 600. Tapi orang tadi bagi berapa? 2,500 setiap bulan. Dia bayar hanya 600. Lebih lagi dia ambil apa? 1,500. Okey, 1,500. 900 dia masuk poket dia. Sebab dia sewa hanya 600. Boleh tak boleh? Hukumnya haram. Sebab dia wakil. Faham tu? Melainkan kalau tempat tadi tempat dia sendiri. Faham tak? Bukan dia wakil. Ada boleh aku sewa kau berapa? Bagi betul. Aku sewa kau 600, 1,500 sekurang pada dia. Tapi sini hukumnya haram. Sebab dia hanya wakil. Ingat ya? Dia hanya wakil. Faham tu? Sebab kita sebut wakil. Kalau wakil apa? Kita tidak boleh dia jual beli siapa? Mahabbatun. Apa? Cara apa? Kroni. Banyak tu. Faham tu? Hukum dia sini haram ya. Okey. Makna dia kena bagi tahu.
sewa tempat ni sebab apa? Wakil ni amanah. Perwakilan orang tadi wakil cari tempat dalam bajet 1,500. Dia dapat 600, dia wajib bagi tahu. Okey, kau bajet 1,500 tapi alhamdulillah aku dapat 600. Okey, bagi tahu. Kalau dia nak bagi upah lah. Tak bagi upah terpulang lah. Boleh. Dia ambil 900, hukumnya haram. Faham tu? Apatah lagi kalau dia apa? Dia ini bekerja dengan orang tu. Faham tak? 2 kali haram. Bagi upah lagi. Sebagai wakil dia akan bagi upah lagi. Nah, kau kerja aku, upah. Kerja kau cari tempat. Bagi upah lagi. Sebab Rasul sebut, man istakmalna ala amalin faradhaq min rizqan. Siapa kami bagi satu kerja, kemudian kami bagi bayar upah lagi. Bagi bayaran. Fama akhadahu, apa dia ambil ba'dahu selepasnya, fahuwa ghulul, seperti dia makan harta rampasan perang. Mana dia? Dia makan harta haram. Jadi kita sebagai wakil kena jujur. Sebab apa orang suruh kita cari? Sebab orang percaya dengan kita. Mengapa orang suruh kita? Sebab orang percaya kita. Mengapa orang bagi amanah pada kita? Sebab orang percaya pada kita. Nah, bajet dia berapa? 1,500. Okey, kita dapat 600, bagi tahu. Sewanya 600. Okey, terpulanglah. Kalau begitu nak aku upah kau 100. Terpulanglah pada dia. Kena jujur. Adil amanata ala manik tamanaka. Tunaikan amanah kepada orang beri amanah pada kau. Betul ya? Jadi sekali Ustaz sebut, hukum dia sini haram. Sebab ini bab wakalah. Hukum ni haram. Betul? Wallahu ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan mazilah. Ya Rabb, lakum sultanik. Allahumma salli sallim. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wal batila batilan warzuqna ijtinabah. ولا تجعل ملتبسا علينا فنضل واجعل المتقين إماما. اللهم فقهنا في الدين وعلم التأويل علم كتاب سنة نبيك. اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والفحشاء المنكر والمهن والفتن ما شاء غيره. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.